Sahabat bertanya ke Nabi, Nabi menjawab, ya Rasulullah, ayul a'mal khairun, apa amal yang paling elok? Kata satu sahabat, amal paling elok mati jihad fisabilillah, mati berdarah. Kata satu sahabat, amal paling elok membina masjid. Satu sahabat, amal paling elok haji dan umrah. Satu sahabat, amal paling elok salat. Kata Nabi, antufariqad dunya, kau mati meninggalkan dunia, walisanuka ratbun, lidah engkau dalam keadaan basah. Basah kerana apa? Bizikrillah, kerana menyebut Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang kita ada juga sebut Allah, tapi sebut 33 kali, lepas itu berhenti, lepas itu lupa, sebut yang lain. Maka sebenarnya bila kita tengok, kita macam berjalan panjang, jalan panjang naik kereta jauh, maka kita berhenti kejap. Berhenti kejap, rehat, lepas itu terus lagi. Maka 5 kali, 5 stesen berhenti. Subuh berhenti, terus lagi. Zuhur berhenti, terus lagi. Asar berhenti, terus lagi. Maghrib berhenti, terus lagi. Isya berhenti, terus lagi. Ada 2 stesen tambahan. Duha berhenti, terus lagi. Tahajud berhenti, terus lagi. Tapi sebenarnya antara satu stesen dengan stesen yang seterusnya, itu pun sebenarnya kita tak boleh berhenti. Maka disebutkan dalam Quran, alladzina yadhkurunallah, orang yang berzikir mengingat Allah qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu sedang terlentang. Sebab posisi manusia ni 3, tegak, duduk, berbaring. Siapapun kita manusia tak lebih daripada 3, tegak, duduk, berbaring. Maka kita ingin waktu tegak pun berzikir, waktu duduk pun berzikir, waktu berbaring tertidur pun berzikir, dan sebelum tidur pun kita juga berzikir bismika Allahumma ahya wa amut, dan tertidur. Ada orang yang tak percaya pada Tuhan, atheist. Kata dia tak adalah Tuhan ni, apalah. Kemudian yang percaya dengan yang tak percaya sama. Yang tak percaya Tuhan pun hidup, yang tak percaya pun ada rezeki, yang tak percaya Tuhan pun sihat. Maka bagi orang yang imannya setengah-setengah, lama-lama dia berfikir, iya juga ya, tak percaya Tuhan pun hidup juga, tak percaya Tuhan pun ada juga rezeki. Kadang yang tak percaya rezekinya lebih banyak pula dari lagi yang percaya. Elok tak percaya, kata dia. Maka kemudian naik pesawat terbang. Kata yang percaya, dia berdoa, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, Allahumma antas sahibu fis safar, Allahu akbar, engkau maha besar, selamatkan kami. Kata yang tak percaya pada Tuhan, tak adalah Tuhan. Lepas tu pesawat terbang pun terbang, rupanya ada masa di atas mengalami awan turbulensi, lalu kemudian beberapa meter pesawat terbang turun. Bila terkejut, maka yang percaya dan tak percaya, yang tak percaya menjeritnya lebih kuat. Oh my God, kata dia. Yang percaya Tuhan, dia dah serahkan pada Tuhan, dia dah tertidur. Dia dah lepaskan semuanya pada Tuhan. Sama macam orang naik kapal laut. Bila dia bertuhan, dia dah lepaskan semua beg dia semua. Kenapa? Sebab dia berada dalam kapal yang besar. Tapi yang tak percaya, bagnya dia pegang semua. Jadi orang yang tak percaya pada ada Tuhan, dia sama macam orang naik kapal layar bahtera yang besar, Titanic, dan beg dia peluk. Bila ditanya, kenapa awak peluk beg? Saya takut. Padahal sebenarnya dia ada yang melindung, yang maha besar, Allah subhanahu wa ta'ala. Lebih kurang begitulah gambaran orang bertuhan tak bertuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku sudah serahkan semuanya pada engkau ya Allah. La haula wa la quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya, semuanya Allah. Allah maha besar, Allahu akbar. Masalah hidup ni besar, ada yang lebih besar, Allahu akbar. Aku yang lebih mulia, aku yang lebih hebat, yang lebih mulia engkau, Allahu akbar. Tapi ada setengah orang yang bertuhan, yang beragama, sebenarnya dia malas berusaha. Malas berusaha, tidak serius, banyak bermain, banyak berbual. Tapi bila dia gagal dalam hidup, dia katakan, ini sebenarnya kehendak Tuhan. Ini pun tak betul. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam itu adalah berbuat all out, serius, berjihad. Bila betul dapat macam yang kita inginkan, kita kata Alhamdulillah. Bila kita gagal, kita kata sesungguhnya rencana Allah ada lebih indah lagi. Begitu. Jadi la haula wala quwata illa billah itu kita ucapkan
selepas kita berusaha. Barulah kita kata la haula wala quwata illa billah. Kita ambil buluhnya, kita ambil kail pancingnya, kita ambil cacing kataknya, kita letakkan di tepi sungai, dapat ikan, alhamdulillah. Tak dapat ikan, husnuzon, mungkin Allah bagi di tempat yang lain. Bila balik ke rumah, kita kecewa sebab kita tadi tak ada dapat ikan. Rupanya Allah bagi rezeki bukan ikan hidup, Allah bagi ikan yang dah masak. Kadang kita tak tahu. Sebab itulah maka hubungan kita dengan Allah ini. Tapi la haula wala quwata illa billah itu keluar dari mulut kita selepas kita berusaha. Bukan kita tidur, kita malas, lalu kemudian selepas itu bila tanya, kenapa tak ada ikan? La haula wala quwata illa. Ini bukan ajaran Islam, dia bukan orang Islam. Ini dua orang yang tidak berusaha lalu memakai la haula wala quwata illa billah untuk membenarkan kemalasan dia. Dosa dia dua. Yang pertama, dosa tidak berusaha. Yang kedua, dosa mengambil ayat Allah untuk menutupi kemalas dia. Jadi bila ada seorang suami malas jaga pagi, malas berusaha, malas untuk memberikan semua tenaga untuk mencari rahmat Allah, kemudian bila isteri dia bertanya, kenapa awak tak cari rezeki? La haula wala quwata illa billah. Maka sebenarnya kalau isteri dia ini paham mengaji, dia tak perlu marah. Tengok saja, nanti pukul 12, pukul 1, pukul 2 dia tanya, mana makan siang kita? Isteri cukup cakap la haula wala quwata illa billah. Balikkan saja cara berfikir orang itu, cara untuk membagi tahu orang bahawa engkau salah. Kita tak perlu cakap banyak. Balikkan saja cara berfikir bahawa sebenarnya engkau salah.